Okay guys, day 2 dekat apa Perak, dekat Perak. So hari ni kita dengan seorang tetamu. Bukan juga tetamu tapi seorang kekasih hati lah. Tadi reveal dekat YouTube channel dia. Ini alright. So plan kita orang ni pergi mana, bos? Plan kita orang hari ni pergi ke Sungai Siput, Lata Penyel. So sekarang kita pergi Kuala Kangsa mengambil kawan yang agak jauh, 27 minit lagi. So yeah, pergi Sungai Siput. Okay, so Perak, let's go. Ciao. Demo quick shift ya, beta shift. Morning guys, day 3 in Perak. So hari ni baru selesai segala urusan. And brother kita pun Tony, dia dah selesai juga ada urusan dia. So lepas ni kita orang tak tahu nak pergi mana. Right now aku nak pergi ambil dia up dekat somewhere place. And kita dengar cerita dari dia. So let's start the day. So guys, day 3 tak ada banyak perbezaan. I mean, Ipo sekarang tengah menangis. Hari hujan dari semalam lagi. Hari ni tak banyak program lah. I mostly banyak rehat, because nanti kita drive jauh lagi balik ke. And today, brother Tony kita, dia spend time dengan someone. And me, I just take my rest and sleep for a while. Jadi sekarang kita dua nak singgah kedai makan dulu. Lepas tu, dah singgah kedai makan, kita orang nanti akan balik kot. Sekarang pukul 5. Kawan-kawan makan. Maybe dalam pukul 7 ke 8 balik. So yeah, right now on the way pergi dekat tempat dia.
makan je lah. I not feeling well right now actually. Kepala masih bening. Tak tahu, kena hujan semalam kot. Kepala masih bening. So lah. Hari ni, like I said, dah banyak program. Guys, banyak berehat. Jadi kita jumpa lagi. Bye, Popera. Okay guys, so hari ni pit stop sekejap dekat tandas. Masing-masing nak kencing dekat arena Rawang. Tunggu badai kita. Main asap lah. Macam inilah kita jalan jauh. Stop kejap. Ni driver kita hari ni. Tukar-tukar. Apa feel late night drive? Rasa macam bawa Honda City. Kutu, memang Honda City pun. Ni feeling lah, feeling. Feeling lah? Dah layan. Oh, azah tu. Okay, malam ni. Oh my god. Malam ni Tony Conker Highway. Conker Highway dan Conker kereta aku. So tadi dah buat ref cutting. Hoi, bunyi dia syahdu. Day 3. Yes, day 3 balik dari Perak. Video tak banyak saya rakam sebab mostly akulah, aku banyak rehat. Sebab ya, penat kita drive. Lagi satu, terlalu banyak aktiviti. Yes, betul, terlalu banyak aktiviti. Handphone sampai tak sempat pegang handphone. Handphone tak sempat pegang. Itulah definisi definisi macam jalan. Having life. Having life, yes. Betul, betul, betul. Okay, kita continue jalan. Let's go. Hujan lagi. Hujan lagi guys. 3 hari hujan. 3 hari terus guys. Dekat Perak, masa datang hujan. Semasa dekat Perak, hujan. Balik di Perak pun hujan. Yes. Asyik-asyik hujan. Ipoh menangis. Sampai ke sini. Mana pun hujan. Mana pun hujan. Sana hujan. Semua hujan. Tadi sungai buloh. Sekarang syahalam. Kita dah sampai guys. Taklah sampai lagi jauh guys. Apa? Squid Game. Squid Game. Mana Squid Game? Squid Game. Itu belacau. Itu belacau. Member pula baru lepas kencing. Mana sekarang? Kita pit stop sekejap. Sejukkan enjin pengeluaran kita. Sekarang dekat dekil lah. Dekat dekil lah. So luckily tempat sini dia tak hujan lah. Tak hujan. So kita rehat sekejap lah. Rehat sekejap. Okay. Enjoy the view. Okay, cuba tengok dekat depan. Lori banyak stop dia. Sampai depan sial. Semua benda sini. Dia lain semua hujan, sini je boleh berhenti. Ya, okay, tengok sana semua lori. Ni kereta. Tengok belakang pula. Lori lagi. Air dah dengkil guys. Design to stop, tarik nafas, ambil oksigen. Nanti kita jalan lagi.